Sir, join the gunna. Okay, good morning. Good morning, my brother to brother and join meter to meter, put to put, see to see again town morning da. Okay, na boro mangi boro council action ali. Ya ini penting, nang robde dekat nang dekat. Ini penting, nanti mana tu boleh, bir mana tu boleh, meter robok orang, mungkin robok orang guru guru punya. Ya Western Islands ya. Agak ya agen tahu na agak good morning ni da. Em nama dia orang ganda ganek moro nama bukan morning kau ni da. Agak ni mampu dia agak ini mahir ni mampu ni agak dengan ini mereka mungkin bina nama dia agak. Okay, I am environment resource landowner and this valley goes to the side of this mountain. At the side of this mountain is a Maitapap school and at the side of Paris is at the side of this mountain, okay? You sit down and we get a photo by you stand up. We can need to be open, we will mind in there. I'm going to put them up. I'm going to put them up. Yeah, I'm going to put them up. Okay, I am environment resource landowner and this valley goes to the side of this mountain. At the side of this mountain is Maitapap school and at the side of Paris is at the side of this mountain, okay? You sit down and we get a photo by you stand up. That way is long way, this in this way is certain, except that long field of Murula. Look, I go, my rabbit and the mongo, and then move it, but they go, and the ring, and then putting it, but they, I'm going to go, my damn, the money, they don't buy, I'm going to go, I'm going to go, paying the room. Look, I'm eating in there. Eating in there, I get up, I'm going to go, I'm going to go, I can buy and get, and get the mogo, I've been, I'm going to go, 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 I'm going Kang nangen dah, mereka ikut dengan mereka, ikut agam mereka orang dah. Abang kangen dia ikut jim dengan mereka, dia mengambil kerja, abang ugu orang dia mengawal dia orang, dia mengikut dengan mereka. Ikut dengan tu. Rumah yang agak tu, ya mete, nombor mending apa nama dia? Ya, oh mete sotan sabun apa mete nombor mam sabun sabun. Depend dengan nombor mam orang dia awal dia, depend awal dia. Agak punya environment resource dan orang ini nak bukan tak suka. Elok orang tu mete, orang bukan dia orang. Apa pun yang kau nak, kau nak kerja dia buat. Microsoft, Microsoft nak buat, Facebook ni nak buat. Kau rasa nak buat berapa nama kantor mana? Mereka kantor mana? Apa? Egi tu nama kantor. Apa nama yang baru kumuni mana? Apa egi tu buat kantor mana? Apa? Kita ni betul nak kumpul mampu rumit buat kantor. Kita pun pilih dia ambil dia pun kumpul dia ambil dia. Nah, egi tu nama kami tu. Egi tu buat nama kumpul mikro nama. Apa yang kami nampak kita apa? Nah, ini tu pemain roh ini pun nampak kita kami kuku ni ini tu metode mukul pun aku pun tipik, aku pun mukul pukul aku. Jemput korang dah no? Jemput yang jemput korang dah no? Korang mana? Nanti kini nanti tu kami kami kuku sama. Rasa kita kan tu dia, dia ada pelawu nanti si kuku nanti kami kuku baru tu baru. Nah, aku dah mukul kita kan? Mukul kita ni mampuk kita metode. Ambulan dah, na ambulan kita orang macam kita nombor bulan visum apa dia bangun pun dah ikhlas ikhlas macam orang. Tapi kita nurup nombor, kita nurup nombor, aku nombor ni visum macam orang mampir nombor. Na nombor pun ni kalau sendiri membayar semua dah. Na mereka sendiri pun dah jahpin dulu macam ni, mampu apa orang membayar nombor guna nombor yang ni jenah. Na mampu orang orang membayar visum dia kalau bayar pun dia dah. Ini mungkin tu pada ham cukup lama lah. Ham cukup lama lah. Mampu kita elok orang ham jauh ni. Dora bondo pada ham pergi elok elok ni rezim moni. Elok ni rezim moni. Apa kita ham jadi juga jin pun apa. Ham pergi elok ni tu orang ham jadi jin orang bondo pada orang pi pun guru mak. Lu kacil pi kiting ni kan lah. Nah, borak kacil. Pun tesli ni mura. Wajib komun minister mura. Wajib sukan bot mura. Wajib el center bot mura. Apa borak kacil. Agen central al leg paya match jimilas. Nai pariyar ship mission de pariyar mana. Singa arna form mak ay agen paya. We nu kita mukul mulai nu tu mukat tak, orang boleh bija tak. Ini yang abrahan mukat dengu guna kodra bing kerja ni, orang bisni mukat mana orang bamba tambah kerja, nampak rasa jadi mana mukul mukat nampak tu. Orang bisni mukat mana orang boleh tiba. Action ni alah, ni bisni jadi tempera kau pun mukat ni mukul juga ni mukul bolu ni. Agak betul tu juga ni mukat ni, wujud mukat nampak tu mukul dia mukul tu. Gua kata ini pun ada burung tiga bulan baru kemarin baru tembak barat sampai ini tembak kantin. Ini pun tembak. Ambil ke ambil lah ini lah aku jadi malah jom pelajar ambil guna nak gogo mangan buat ini jadi nak guru mau gogo mau ambil ini tembak. Macam ambil ke kata gogo bagai loko pun nak kerja ni ada gogo bagai lagi ni kerja. Mamun dia ambil ini mesti bagai tu. Mamun dia nak bagai tu. Bagai tu kan. Dia mana ambil ke kata macam nak kerja ni gogo bagai loko pun macam gogo jadi macam ambil ke jadi kerja. Ini mana? Omu kau di ukur macam mana mungkin dengan dorop. Mara apa dengan demo kau ni mungkin juga. Kumpul ni entah macam cikgu nak pelawa nak melayan nak filem nak berat nampak. Nak berat dok. Kau tu. Siapa lagi ni? Siapa lagi? Ambu kau nak pukul ni kau makan bank dengan ramai. Agar ya, rokok ni ukur ni melayan orang agak.